Saya tidak mau. I don't want it. Saya tidak mau. Saya kehilangan jam tangan saya. I lost my watch. Saya kehilangan jam tangan saya. Saya tidak berkahwin. I'm not married. Saya tidak berkahwin. Saya orang Amerika. I'm an American. Saya orang Amerika. Saya akan nak bilik. I'd like a room. Saya akan nak bilik. Saya perlukan dokter. I need a doctor. Saya perlukan dokter. Sila duduk. Please sit down. Sila duduk. Boleh kamu bantu saya? Can you help me? Boleh kamu bantu saya? Dan boleh kamu tunjukkan kepada saya? Can you show me? Dan boleh kamu tunjukkan kepada saya? Adakah bank itu jauh? Is the bank far? Adakah bank itu jauh? Di manakah ATM? Where is an ATM? Di manakah ATM? Dia pakar. She's an expert. Dia pakar. Dah saya pernah ke sana? I've been there. Dah saya pernah ke sana? Berapakah umur kamu? How old are you? Berapakah umur kamu? Panas betul. It's really hot. Panas betul. Selamat berkenalan. Nice to meet you. Selamat berkenalan. Belakang bank. Behind the bank. Belakang bank. Adakah Anda sudah berkahwin? Are you married? Adakah Anda sudah berkahwin? Berikan saya pen. Give me the pen. Berikan saya pen. Macam mana awak tahu? How do you know? Macam mana awak tahu?